Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebagaimana kita sedia maklum, pelancaran rangkaian makmal nanoteknologi kebangsaan telah pun dilancarkan pada 3 Februari 2021 melalui online Facebook MOSIC. Jadi hari ini, saya ingin menjemput rakan-rakan semua untuk melihat bagaimana paparan dan penggunaan portal rangkaian makmal nanoteknologi kebangsaan. Mari kita ikuti. Di sini adalah pautan di mana www.mosti.gov.my/rmnk. Di paparan ini akan kita susuli beberapa maklumat awal, iaitu dan sekiranya kita scroll down, didapati objektif utama rangkaian makmal dan juga seterusnya diikuti dengan ahli jawatan kuasa, galeri-galeri sesi lewat urus dan juga penghargaan kepada rangkaian-rangkaian makmal yang terlibat, dan akhir sekali adalah alamat dan telefon nombor bagi tujuan pandangan ataupun permasalahan boleh hubungi di sini. Seterusnya, sekiranya kita ingin melihat apakah paparan lain yang ada di paparan portal rangkaian makmal, pada rangkaian pendidikan terdapat dua kategori, iaitu visual interaktif rangkaian pendidikan dan juga makmal-makmal kepakaran. Mari kita lihat apakah maklumat yang terdapat di dalam visual rangkaian pendidikan tersebut.